Okay, dah live. Wan akan buka yang secara terbuka slide tu. Kak Atia, okay. So screen dia akan jadi Atia akan apa? Tunjukkan yang nak slide ya. Okay. Apa dia Kak? Apa dia Kak? Akan tunjukkan slide Dr. Har ke? Kak Wan Mai yang akan add screen. Okay. Ni dah live dah patutnya? Atas tu? Dah live. Kak Wan Mai nanti slide Dr. Ha akan keluar Oh, okay. Okay, I'm ready. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi. Dia keluar dua. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur dan berterima kasih kepada semua dan juga penceramah di atas kesudian untuk meluangkan masa untuk kita menambah pengetahuan dan juga info tentang topik kekeluargaan kita yang agak tidaklah hangat. Sangat mempunyai berinformasi kan pada masa ini, iaitu tentang pendidikan seksualiti dan di mana patut kita memulakannya. Saya percaya semua di antara kita di sini merupakan seorang anak ataupun merupakan seorang ibu ataupun bapa dan mempunyai anak-anak kecil kan. Dan topik ini juga merupakan topik yang sangat dekat lah di hati kita semua kan, insyaAllah. Makanya tanpa membuang masa lagi, saya memperkenalkan penyampai kita malam ini iaitu Prof. Datuk Dr. Harlina Halizah Haji Siraj. Beliau merupakan doktor berkelulusan UKM pada tahun 1991 dan merupakan doktor pakar ONG daripada UKM pada tahun 1997. Dan sekarang ni dan mempunyai sarjana pendidikan klinikal dari Melbourne pada tahun 2018. Kini Dr. Ha merupakan pengarah pusat citra UKM dan di samping turut bertugas sebagai profesor ONG dan pendidikan perubatan di Fakulti Perubatan Universiti Kebangsaan Malaysia. Dan bidang kepenghususan Dr. Ha iaitu kesihatan seksual dan reproduksi, perancangan keluarga, pembinaan sahsiah dan profesionalism. Merupakan pengamal perubatan dan juga pengajaran klinikal. Beliau juga menganggotai panel jawatan teknikal kesihatan remaja kebangsaan Kementerian Kesihatan Malaysia semenjak tahun 2010. Okey, tanpa membuang masa lagi, saya rasa saya menyerahkan penyampaian malam ni pada Dr. Ha, insyaAllah. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kita panjatkan kesyukuran kepada Allah kerana dapat bertemu di ruangan macam ni ya. Terima kasih Hatia selaku moderator. Tajuk ni selalunya memang
akan terpaksa tak nak kita sebagai ibu bapa memikirkannya bila kita lihat anak-anak kita semakin membesar dan soalan yang selalu Dr. Har dapat kalau kat mana-mana adalah bila nak memulakan pendidikan seksualiti tu pada anak-anak. Jadi mungkin Dr. Har nak menjawabnya dalam konteks kita mungkin kena ada beberapa premis yang perlu kita fahami dulu mengenai sexuality ni. Kalau boleh Dr. Har nak try dulu you all punya pengetahuan kan tentang pendidikan sexuality ni. Jadi saya akan buatkan Kahoot. Tak tahu siapa yang tengah tengok ni kan, tapi Kahoot ni mengenai pendidikan sexuality ataupun tentang sexuality. Jadi sekejap. Kalau kita cuba insyaAllah mudah-mudahan boleh. Kita guna teknologi yang ada ni. Okey. Okey, kalau boleh masuk kat kahoot.it tu and then you all boleh letakkan tu as your game pin and then letak you punya nickname. So I'll just see whether you all boleh masuk tak. Okay, Fizzat dah ada dah. Thank you. Kita ada soalan tak apa, okay. Okay. Ada 3 player. Betul rasa macam kita tunggu sekejap. Kalau ada 10 orang boleh. Ada ke 10 orang? Betul lagi. Ada ya. Okay, terima kasih Sarah Fisha. Dah ada 5 ni lah. Okay. Okay. I think terima kasih. Okay, I think I start je dulu. Tengok macam mana ya. Sambil tu Dr. boleh start my session lah. Okay, ada 5 soalan saja. Are you ready? Okay, soalan yang pertama. Definisi sexuality merangkumi aktiviti seksual, kualiti kehidupan seksual, keinginan seksual, atau masturbasi, onani atau merancang. Okay. Alright. Kalau tengokkan tu, okay, semua tu sebenarnya merangkumi definisi sexuality aktiviti seksual, kualiti kehidupan seksual dan keinginan seksual. Yang hijau tu, masturbation, onani tu semua memang bukan. Maknanya dia tidak merangkumi yang itu semata-mata lah. So, at least I think I know my audience tak ambil tu ya. Kalau dalam kuis yang lain, mesti akan ada in a bigger crowd lah. Memang ada ya yang akan mengatakan definisi sexuality merangkumi yang masturbasi, onani dan merancap tu ya. So I think kita tengok you all punya konsep tu betul lah. Okay, good. Alright. Okay, next. Okay, soalan kedua. Dimensi sexuality pula. Kita ada 7 orang macam tu. Alright, okay. Alright, dimensi tu nanti I need to explain myself. Cumanya memang selalu tu kita bila kata sexuality tu yang terbayang kat kepala kita adalah anatomy, physiology, fungsi. Jadi most of kita kalau tanya tentang sexuality, dimension yang paling selalu adalah biological, which is here pun daripada 8 orang ni 4 orang kata biological ya. Tapi dia ada juga cognitive. I will go into that, spiritual.
Tapi economical is not a dimension in sexuality. So itu mungkin nanti I'll explain. Dan sebenarnya economical ni dalam aspek yang macam mana ya. Tapi as always lah orang kalau cakap sexuality tu dia akan fikir tentang dimensi biological ya. Okay. Alright. Sikit lagi. Soalan ketiga, berikut adalah komponen sexuality. Sejarah, perundangan, politik, etika. Okay. Okay, semua adalah komponen ya. Sexuality memang ada banyak komponen dia. Termasuk sejarah, termasuk politik ya, perundangan juga etika. Tapi as usual ya, memang orang banyak think etika ni. Agaknya sebab dah tahap cakap dengan a group of parents ataupun yang bila cakap tentang sexuality tu you have to macam kena ada etikanya terus ya. So memang etika ni jadi popular popular choice dalam mana-mana je kahut yang nak tahap buat. Okay, wow, AM juga yes. Okay, next. Sikap terhadap sexuality. This is very important to examine. So apakah sikap seimbang, liberal, neutral dan conservative? So apakah sikap yang ada ya terhadap sexuality ni? Okay. Alright, right, good. Semua orang pick seimbang, ada yang liberal, ada yang konservatif, yes. Tapi this group nampak gaya tak ada yang pick neutral. So thank you. I think saya berpandangan kita tak boleh nak bersifat neutral terhadap sexuality. Mungkin ada yang kata I'm okay, ada okay, tak ada pun tak apa. But that's not it ya. Kita memang kena commit lah ya. So kalau kata tengah-tengah tu sebenarnya seimbang ya, dia bukannya neutral. Okay. Alright, last kali soalan yang terakhir. Okay. Guru terbaik untuk pendidikan sexuality adalah guru sekolah, media, ibu bapa atau masyarakat. Kita tengok apa grup ni kata. Right. Okay, 7 orang kata ibu bapa, tapi ada 2 orang kata cikgu sekolah. So I think unfortunately memang kita mesti ambil tanggungjawab ni untuk menjadi guru pertama untuk anak-anak dalam konteks sexuality. Yang terbaik still ibu bapa sebenarnya ya. So guru tu dia akan assist kita tapi we are still the best lah sebenarnya. Okay. Siapa yang menang kali ni? Tempat ketiga adalah AAA, alright. I hope this is not a battery. WM, ni one mic agaknya. Dan siapa dia? AM. So, I don't know who you are. Tapi AM tu kira macam apa pagi pula ya. Okay, so thank you very much. Kita stop dulu sharing ni ya. Okay. Okay. So balik pada ni, thank you for the untuk respon daripada para yang sedang mendengar lah ya dan juga sedang melihat terlibat sama dalam sesi ni. Kalau kita lihat sebenarnya bila cakap tentang sexuality is actually the definition. Kebanyakan orang akan merasakan bahawa sexuality itu suatu yang very physical saja ya. Dan oleh sebab tu kita kena tahu bahawa sexuality ni ada sekurang-kurangnya 5 dimension. Dan untuk ibu ayah, Dr. rasa ini this is the turning point ya. Sebelum ni agaknya mak ayah dia rasa sangat-sangat takut ataupun kekok ataupun rasa macam canggung macam mana nak cakap tentang aspek sexuality ni. Dia begitu kerana selama ni kita merasa pendidikan sexuality atau aspek sexuality itu hanya berkaitan dengan fizikal kita tu je. Tapi sebenarnya kita kena ingat sexuality iaitu orang kata perkara yang berkaitan dengan aspek seksual, aktivitinya gaya hidupnya dan juga apa saja yang berkaitan itu sebenarnya mempunyai 5 dimensi. So dimensi yang pertama tu adalah macam selalu kita katakan biological,
dan juga fisiologi, ya. Itu hanya satu saja dimensi. Tapi sebenarnya ada 4 lagi dimensi, ya. Ibaratkan sexuality itu sebuah rumah, dia ada 5 bilik dalam tu dan semua bilik itu sama besar, sama penting, ya. Tadi bilik yang pertama adalah tentang dimensi biological dan physical. Tapi dimensi yang satu lagi adalah dimensi kognitif, ya, ataupun intellectual. Because the most important sexual organ is your brain. Ya, jadi maknanya sexuality itu berkaitan dengan cara kita berfikir, bagaimana kita relate diri kita dengan aspek sexuality, ya. So kognitif aspek ini sangat penting sebab organ seksual ini hanya mengikut apa yang otak tu fikirkan, ya. Okay. So dimensi yang ketiga adalah dimensi dari sudut kognitif, dari sudut emosional, ya. Tadi dah ada physical, kognitif dan emosional. Sebabnya aspek sexuality ini berkait rapat sangat dengan emosi, ya. Emosi mahu disayangi, emosi yang positif, ya. Dihormati, ya, rasa kemesraan, rasa begitu dekat dengan seseorang itu, ya. Dan oleh sebab itu sebabnya aspek sexuality yang dipaksakan ke atas seorang tanpa rela ataupun hingga menyakitkan, ya, secara fizikal. Semua itu tidak sepatutnya berlaku, ya, sebab dia memang punya impak terus bagi dimensi emotion. Dimensi yang keempat adalah aspek sosial, ya. Dimensi sosial ini sebenarnya memberikan gambaran bahawa manusia ni kalaulah kita hanya hidup seorang, kita tak perlu pun agaknya, ya, cakap tentang sexuality. Tapi kerana kita hidup dalam satu kelompok manusia, maka di situ ada, kita kena tahu adik-beradik kita itu, ya, adalah darah daging kita. So mungkin hubungan seksual itu tidak sepatutnya berlaku. Tapi dengan orang lain, ya, kita mungkin kena relate orang yang lebih muda, sebaya, yang sama gender, yang berlainan gender. Jadi itu adalah dimensi sosial bagi sexuality. Akhir sekali yang kelima, walaupun dia akhir tapi dia sangat penting, ya, iaitu aspek spiritual, ya, dimensi spiritual. Jadi sebabnya aspek sexuality ini akhirnya membawa kepada identiti dan jati diri, khususnya dalam konteks nasab keturunan, ya. Jadi kita, benda tu memang ada aspek transcendent ataupun siapa kita sebenarnya, ya, siapa dari sudut genealogi kita tu. Oleh sebab tu kita katakan bahawa aspek sexuality itu, ya, dimensi sexuality itu adalah terrangkum dalam 5 dimensi ini. Oleh sebab tu kalau anak kita bertanya, ya, where do we start, ya, maknanya bila anak kita bertanya apapun umur dia mungkin baru sekolah rendah atau sekolah menengah, kita jangan terus panik, ya. Kita tengok soalan dia tu sebenarnya bertanya untuk dimensi mana. Janganlah freak up saja ni. Kebanyakan mak ayah dia bila kata anaknya tanya sikit pasal aspek sexuality, dia dah jadi menggelabah sebab dia tak tahu sebenarnya anak ni, ya. Dan kita memang bila kita banyak lagi memberi maklumat, anak kita akan lebih bereksperimentasi, ya. So yang tu dari sudut dimensi dan sexuality juga sebenarnya ada aspek komponen dia. Komponen ni banyak, ya. Komponen ni kalau kita lihat, kita lihat, harus kena share jugalah ya slide ni. Okay. Sekejap, ya. Untuk bagikan sedikit gambaran. Kalau tak, I need to see my slides juga. Okay. Ya. Ni. Okay. Ini tadi, ya. Okay. Ada tak nampak tak? So, mana pula Dr. Har punya? Okay. Sister boleh nampak ke? Tentang slide ni. Okay.
Yang tu ya. Yang tu jadi kita lihat bahawa dimensi seksual itu adalah dimensi yang adanya biologi, ya, adanya kognitif, emosi, sosial dan spiritual. Dia juga ya, kalau kita lihat ada juga nampak kan? Tapi dia tak boleh slideshow. Okay. So kalau kita lihat dalam konteks ini, komponen dia banyak. Komponen tu yang termasuk etika, termasuk juga spiritual. So banyak komponen sexuality ni ya. Sebabnya kita mungkin merasakan seolah-olah tak boleh lari daripada membincangkan tentang perkara ini. Yang satu lagi yang kita kena perhalusi adalah sikap kita terhadap sexuality. So yang ini saya selalu rasakan bahawa ibu ayah kena very clear sebenarnya apa sikap dia ya. Kalau kita lihat ada orang yang dia dalam konteks sikap ni kita lihat di dalam spektrum ya, yang paling kanan contohnya yang hijau tu adalah sikap yang konservatif ya, sikap yang restriktif, sikap yang very constraining ya. Dan maknanya kita lihat bahawa seks itu dianggap sebagai satu yang melambangkan kerendahan moral manusia ini. So oleh sebab tu ya dianggap lagi dikekang sexuality itu lagi bagus. Manusia ni jadi hina kerana tunduk kepada kemahuan seksual dan syahwat, dan akan menjadi mulia jika dia mampu mengekang nafsu syahwat tu. Jadi tu yang kadang kita lihat ada sikap yang mana merasakan celibacy ataupun tidak berkahwin itu adalah kemuliaan ya tahap manusia. Jadi sikap yang konservatif ini dia sempit dan juga mengongkong ya, dan juga sebenarnya tidak fitrah. Tapi sebagai respon kepada sikap yang konservatif begini, selalunya manusia akan mempunyai sikap yang satu lagi ya, dia akan pergi kepada spektrum satu lagi, itu liberal yang warna kuning tu. Yang sini dia akan menganggap seks tu sebagai satu ekspresi diri ya, yang tidak boleh dikekang, tidak boleh dibendung ya, tak boleh ada limitasi dalam mengekspresi diri tu. Jadi ini satu sikap yang lepas bebas pula ya, anything goes, no string attached ya. I don't care who you are, where you are from, what you did, as long as I love you ya. So on the name of love tu. Jadi itu juga satu sikap yang liberal. Tapi sebenarnya yang sebagaimana yang kita tahu, apabila berada pada keseimbangan dan kesejahteraan, dia mesti mempunyai sikap yang betul ya terhadap sexuality itu, menganggap bahawa seks adalah komponen penting dalam fitrah kehidupan manusia. Namun sebagaimana biasa dia perlu perlu disusun, diatur ya dengan sebaik mungkin agar ianya tidak menjadi sama ada terlalu liberal atau terlalu konservatif. So yang ini ya kita membincangkannya untuk mengatakan bahawa ini sebenarnya sikap yang perlu kita ambil ya dalam konteks ini. Mungkin juga kita ada sedikit ke kanan atau sedikit ke kiri. So yang itu menjadi tanggungjawab kita lah untuk melihat ya. Cuma kadang-kadang kita rasa kesian juga bila anak-anak kita khususnya ya, yang anak-anak kita yang dah besar ni, dia sebenarnya confused juga kalau kita tengok bila kalau dekat Malaysia tu tengok dekat lampu trafik kan, kita tengok ada iklan-iklan haram ni, sikap manusia yang menunjukkan bahawa ya dianya diiklankan untuk adult toys contohnya kan, dan juga ubat kuat lelaki. So dianggap bahawa sexuality tu hanya dalam konteks permainan fizikal sahaja ya, untuk suka-suka, ataupun sebagai satu pertandingan dan peraduan siapa yang kuat dan siapa yang lemah ya. Jadi anak-anak kita sebenarnya ya, bila kita tidak banyak berbincang dengan mereka, maka ini sebenarnya yang membina sikap mereka. Dan saya rasa walaupun mungkin ada yang mengatakan kita ni sikap kita, kita tak cakap sangat pasal seks ni, kita malu ya, banyak konteks, dalam konteks malu dalam masyarakat kita. Sebenarnya bila tengokkan macam tak malu pun ya. Jadi dalam konteks ini selalunya kita juga saya tahu kebanyakan ibu ayah bila anak dah mula perasan tentang anatomi badan dia ya, kita selalu menggunakan pendekatan memalukan mereka. Ini malu-malu macam tu kan. Jadi dan bila malu apa maksudnya, kita tak cakap tentang aspek tu ya, kita tidak berbincang tentang perkara tu ya. Jadi oleh sebab tu memang ya, nak tak nak kita terpaksa akur bahawa aspek sexuality ni satu yang
satu yang isu yang delicate, satu isu yang bukan mudah nak dibincangkan, tapi walau bagaimanapun kita sebagai ibu ayah ni mestilah juga membincangkannya, jadi itu premis yang harus kita tangani dulu sebelum kita pergi pada perbincangan yang lebih lanjut lagi. So dalam konteks Zoom dah ya, okey. Maknanya Umi nampak besarkan saya. Dia tak ada, dia tak boleh ni. Okey. Okey sister ya. Tunjuk besar sikit. Dia sebab macam itulah. Okey. Jadi kalau kita tengok juga masalah dalam konteks masa, kita lihat adanya masalah kesihatan reproduktif dan seksual, yang banyak dibincangkan tentang kehamilan remaja, tentang pengguguran. Nanti semalam ke hari ini Director General Kesihatan kata tentang adanya jualan pil pengguguran di Malaysia secara haram dan online, jadi itu memang sukar untuk dibendung lah, tapi itulah yang antara perkara yang berlaku, tapi ianya bukan hanya berlaku secara tiba-tiba, dia sebenarnya buah daripada satu pokok yang dah lama ditanam. Akar umbinya adalah dalam konteks kurangnya pengetahuan kita, antaranya adalah pengetahuan sexuality yang relevan dan juga up to date. Kita macam tak bolehlah dengan pengetahuan yang dulu, so maka dengan tu menjadi satu yang agak urgent untuk kita menguasai perbincangan kita ni. Selalu juga Dr. Harni ni selalu yang Dr. Har terpaksa hadapilah kalau bincang dengan ibu bayah. Dia selalu mengatakan bahawa silakan kalau kita berikan remaja kita ni dari sudut rumah perlindungan remaja, nanti kan kita bagikan pengetahuan seksualiti pula kat anak-anak, bagi pula vaksin HPV. Ini semua adalah akan menggalakkan anak-anak kita untuk menjadi manusia yang mempunyai attitude yang liberal terhadap seksual. Pada saya tu mungkin satu yang dinamakan moral panic lah. Kita sebenarnya tidak kita mungkin akan berhadapan dengan banyak masalah sekiranya kita mengatakan anak-anak kita ni tak boleh langsung ada pengetahuan khusus di pendidikan seksualiti, kerana dia tidak akan mampu membuat keputusan yang bijak dan yang baik untuk diri dia. Kalau kita lihat juga dalam sudut statistik kita, memang dalam konteks perbincangan yang ni selalu kita lihat bahawa teen pregnancy dia memang boleh hindarkan melalui pendidikan sexuality komprehensif. So Dr. Har semalam ni Dr. Har nak bincang tentang apa yang dinamakan sebagai Comprehensive Sexuality Education ataupun CSE tu. Di Malaysia Dr. Har alhamdulillah dapat satu slot sebulan sekali di IKIM FM hari Khamis ketiga setiap bulan 8.30 pukul 9.30 pagi, membincangkan tentang Comprehensive Sexuality Education CSE daripada bulan Jun yang lepas. Jadi Dr. Har dah sampai pada peringkat usia 13 ke 15 tahun, yang tu yang paling crucial sebenarnya. Dan didapati kalau remaja itu mengatakan mereka mendapat pendedahan comprehensive sexuality education, they are 50% less likely to experience an unintended pregnancy. Jadi pengetahuan itu sebenarnya membuat mereka lebih berupaya untuk membuat keputusan. Jadi kita sebenarnya sebagai ibu bapa, Dr. selalu katakan kita main layang-layang ni, kita navigating kita punya aspek sexuality ni. Bayangkan layang-layang tu adalah anak kita sebenarnya bermain layang-layang dengan anak kita ni. Maknanya kita tak bolehlah pendekkan tali kita atau benang kita tu, maknanya layang-layang ni tak boleh take off. Tapi kalau bila dia tengah terbang di atas angkasa tu, kita tak boleh juga lepaskan atau putuskan tali tu, sebabnya dia akan terbabas dan akan akhirnya mungkin jatuh merebah ke bumi ni. Jadi sebenarnya sexuality ni memang memerlukan ibu ayah mempunyai kemahiran yang tersendirilah untuk berbincangnya, dan dia mungkin bukan satu yang sukar, kerana kita mesti memastikan kaedah kita tu sesuai dengan anak kita tu.
Jadi saya pergi kepada pendidikan seksualiti pula. Kali ni ya, kalau kita lihat pendidikan itu of course ya, the how, the where, the what semua tu. Dan kalau dalam konteks pendidikan ya, Profesor Abdul Rahim Ranggulung dia mengatakan kita memang kena ada pendidikan yang menghasilkan kurang-kurangnya 5 perubahan positif pada anak kita tu. Pertama mestilah dari sudut akidahnya, kemudian akhlakiahnya, akliyahnya dan insaniah serta seterusnya jasmaniah. Jadi pendidikan seksualiti juga mesti mempunyai impak juga ya kepada aspek-aspek begini secara langsung dan juga secara tidak langsung ya. Jadi oleh sebab itu apa yang Dr. definisikan sebagai pendidikan seksualiti, dia sebenarnya it's a lifelong process. Ini satu kesilapan kita. Selalu kita kata pendidikan seksualiti itu mesti untuk kanak-kanak, mesti untuk remaja ya. Sebenarnya it's a lifelong process sebab kita lihat bahawa keperluan dan juga aspek seksualiti kita juga berubah-ubah mengikut peringkat usia kita. Mungkin ketika remaja dia perlukan ya pengetahuan yang lebih dalam aspek satu aspek, tapi nanti bila sudah berkahwin ya, sudah mencapai pula usia 50-an, sudah menopause dan juga andropause, semua tu mempunyai impak kepada seksualiti. Dengan itu pendidikan seksualiti adalah satu proses pembelajaran sepanjang hayat ya, yang akhirnya dengan maklumat yang ada membentuk sikap kepercayaan nilai kita dan dia sebenarnya merangkumi segala ya perkembangannya, ya, seksual, kesihatannya, hubungan dan seterusnya ya. Jadi sisters, brother, Dr. Har mungkin nak jump sikit ya, tak ada nak terus nak detail out. You all ada slide ni, Dr. Har akan dah bagikan slide ni. Yang penting dalam sudut objektif utama pendidikan seksualiti, dia memang membentuk individu ya yang soleh dan muslih. Itu yang penting. Maknanya tidak boleh pendidikan seksualiti kita ni menjadikan kita manusia yang tidak langsung menjadi insan ataupun manusia yang lebih baik ya. Dan kalau kita lihat siapakah remaja belia yang sihat aspek seksualnya, dia ada 4 perkara di situ ya. Dia menghargai tubuh badannya, dia bertanggungjawab atas setiap tingkah lakunya, dia berkomunikasi dengan cara yang terhormat dan juga menyatakan kasih sayangnya dengan cara yang sesuai dengan usianya. Oleh sebab itu kalau kita lihat ya, siapakah dia ibu bapa yang menjadi ibu bapa kepada remaja yang sihat seksualnya. Itu list yang kita boleh lihat. Cuma antaranya adalah satu, mesti berpengetahuan ya tentang aspek seksualiti dirinya juga dan orang lain, dan dia sendiri menonjolkan sikap yang sihat ya terhadap aspek seksualiti dalam hubungan suami isteri dan juga rumah tangga. Jadi dalam konteks ini dia bukannya terdiri daripada mereka yang mungkin tidak langsung pernah berbincang ya, tidak pula melayan pertanyaan anak-anak ya. Jadi oleh sebab itu kita ya, yang paling penting adalah mempunyai pengetahuan yang luas itu ya mengenai seksualiti. Jadi saya rasa kita kalau tak tahu, kita kena tambahkan pengetahuan kita ni, dan alhamdulillah ya perbincangan kita ni adalah salah satu daripada usaha tersebut ya. Ini saranan saya ya, Antiap. Mana dia saranan saya? Okey, bagi mencegah gejala sosial yang ada ya, gejala seksual juga, dia memang memerlukan kemahiran ya untuk memperkenalkan pendidikan seksualiti anak ini mengikut usia dan kematangan. Dan selain daripada itu, berupaya memenuhi keperluan emosi khususnya anak remaja. Saya tahu ramai daripada ibu bapa Gen Y yang lahir tahun 79, 80 yang sekarang ni jadi ibu ayah. Anak ni tengah masuk sekolah menengah ni, 12, 13 ya, dan dah mula dah pening kepala ya. Sebabnya anak-anak remaja ini memang mempunyai keperluan emosi ya terhadap yang perlu dipenuhi, yang mana mereka ini memerlukan penghargaan, pengukuhan. Dan oleh itu peranan ibu bapa, dan saya tekankan di situ bapa dalam mendidik anak lelaki itu ya juga sangat penting, kerana di situ dia akan relate bagaimana sebenarnya fungsi dia dengan aspek seksualiti dia, dan kita mesti menunjukkan contoh teladan yang baik ya dalam hubungan antara suami isteri, ibu dan bapa. Kerana itulah sebenarnya contoh pertama yang mereka akan lihat. Saranan saya memang dari sudut pendidikan seksualiti di Malaysia ini, dia mestilah merangkumi aspek formal, informal,
orientasi kurikulum ya, disokong pula oleh setiap ibu bapa yang betul. Dan kandungan itu mestilah disesuaikan dengan kematangan kesediaan pelajar atau kanak-kanak tersebut dan juga fleksibel, bersifat luas dan anjal dan juga accommodative. Dan secara khususnya memberi tumpuan fokus ya, kepada kelompok anak-anak remaja yang berkeperluan khas dan berisiko tinggi. So mereka yang mungkin sudah memang terlibat dengan aktiviti seksual, dia memang memerlukan aktiviti intervensi yang berbeza. Kalau silibus, tahan nak propose buku saya ni memang dah habis dah. Mungkin ada keperluan untuk menukilkan yang baru, tapi kalau kita lihat apa yang disarankan oleh Dr. Abdullah Nasir Ulwan di dalam Tarbiyatul Aulad fil Islam, dia dalam chapter yang ke-7 saya tentang aspek pendidikan sexuality ni. Satu lagi ya, yang saya tunjukkan dalam slide tu adalah Comprehensive International Technical Guidance ya, on Sexuality Education. Yang ini sebenarnya diperkenalkan oleh UNICEF dan juga agensi-agensi bangsa-bangsa bersatu, dan dia ni boleh dapat dekat PDF, boleh je Google. Tapi yang menarik kat sini ya adalah dia punya key concept ya. So nanti saya cuba key concept itu ya, dia memperkenalkan 8 key concept. Ya, konsep yang pertama adalah tentang hubungan, relationship. Dan kalau lihat dia ada juga dalam aspek value ya, dan juga hak juga pengaruh budaya. Ini satu yang sebenarnya this is a milestone ya, sebab sebelum ini dokumen-dokumen daripada United Nations jarang menekankan tentang value, tentang rights ya, mereka menjadi lebih ni. Dan of course ada topik yang khas tentang gender. Yang sini juga ada ibu bapa yang amat bimbang ya, sebab nanti kalau gender ni mesti LGBT. Itu saya rasa ya amat terlalu sempit dari sudut berfikir begitu ya. Tapi anak-anak kita sebenarnya khususnya mungkin yang bersekolah di sini, dia memang akan didedahkan dalam aspek gender ini dan berlakunya normalisasi ya, supaya menerima golongan dan cara hidup LGBT. Jadi di situ ya, saya kira topik ini memang khususnya untuk ibu bapa yang membesarkan anak-anak di sini perlu kita perhalusi. Dia juga ada konsep tentang violence and staying safe ya, ini cukup penting, di mana aspek keganasan ya, yang dikaitkan dengan hubungan seksual itu diberikan emphasize yang khas. Dan yang konsep yang kelima tentang kemahiran, ini cukup penting. Dan sebenarnya 6, 7, 8 itu barulah adanya dalam konteks dalam konteks human body development ya. Kemudian baru ada sexuality and sexual behavior, kemudian ada sexual and reproductive health. Dr. Har sebenarnya ya dalam konteks ini juga melihat pendekatan yang selalu dibuat oleh kami atau doktor ni, sebab itu berkaitan dengan kami kan, adalah sexual and reproductive health. Tapi kalau dalam technical guidance ni, dia minta kita cerahkinkan dulu aspek-aspek yang umum ya, mengenai relationship, siapa dia ayah dia, siapa ibu dia, siapa adik-beradik kandung dia ya, apa kaitan dia dengan jiran dia ya. Jadi di situ sebenarnya sangat penting dan perlu diperkenalkan awal ya. So kalau kita lihat juga yang ini adalah dalam konteks pendidikan seksual dalam pendidikan seksual perspektif Islam ya. So yang ini mungkin kita sebenarnya mempunyai rujukan yang amat jelas tentang pendidikan sexuality peringkat yang dari sudut perspektif Islam ini. Ya, kalau kita lihat juga dia ada etikanya ya, etika pendidikan etika seksual ini ya, ada konsep kesopanan ya, perlindungan kehormatan, kesucian ya. Kita kena perkenalkan ini kepada anak-anak kita dan wujudkan yang macam saya katakan tadi, Tarbiyatul Aulad fil Islam ya, pedoman pendidikan kanak-kanak menurut Islam karangan Abdul Nasir Ulwan. Dan sebenarnya ini bukunya dia ada yang memang satu jilid saja. Jadi kalau ikut Tarbiyatul Aulad fil Islam, dia mengatakan bahawa dalam fasal yang ke-7 dalam buku tersebut,
Definisi pendidikan seksual adalah aspek pengajaran yang membawa kesedaran dan penerangan terhadap permasalahan seksual kepada anak-anak. So, dia bertujuan untuk menjelaskan tentang perkara itu, dan dia membahagikan kepada 4 fasa. Ya, so anak 7 ke 9 tahun itu umur tamyiz, mumayyiz. Dia diberikan pendidikan tentang batas pergaulan dan batasan penglihatan. Ya. Murahaqah adalah umur yang prabaligh, 10 ke 13 tahun. Fasa peralihan yang sini kena dipenuhkan tentang kesan negatif rangsangan seksual. Bulu ataupun kira dah balik tu, ya, 14 ke 16, ya, mungkin lebih awal lagi juga. Dan ketika ini kalau dalam buku tersebut sudah ada pengenalan terhadap hubungan seksual, ya, dan selepas daripada itu dianggap masa belia, ya, kita katakan sebagai dewasa muda. Yang ini adalah untuk mengawal nafsu syahwatnya, ya. Jadi dia melihat pada umur, ya, ringkat umur. Nanti Dr. Har recap balik. Ini buku yang Dr. Har pakai dalam membesarkan anak-anak lah, ya. It's not the stock, what's in there, ya. It's so amazing. Ada umur-umur dia, ada 4 tahun, ada yang untuk 10 tahun. Dan buku-buku ni Dr. Har memang tak boleh beli di Malaysia lah. Dia anggap buku yang tak boleh dijual, ya, di kedai-kedai buku di Malaysia. Jadi ni Dr. Har belajar beli masa di New York masa tu, ya. Dan kalau tengokkan dalam buku ni, macam ni, It's So Amazing ni untuk yang Dr. Har ini yang untuk 5 tahun. Dia adalah cerita pasal The Amazing Sperm Trip, ya. Jadi dia macam jadi cerita kartun pula, ya. Yang ini Let's Talk About Sex, yang ni untuk yang 10 tahun ke atas. Dia mula cerita tentang bagaimana adanya ovum, ya, masuk fallopian tube, ya, dan akhirnya menunggu dekat fallopian tube tu. Kalau ada sperm, tengok-tengok tak ada, maka akhirnya dia pun cair, ya, dan di situ akan bermulanya period. So dia kaedah-kaedah ini menjadi bahan rujukan, ya, untuk kita bercerita kepada anak-anak sekiranya kita mungkin tidak berupaya untuk mengajarnya dalam konteks yang lebih pada saya ini cukup baiklah. Tak mesti seorang doktor yang kena bincangkan tentang aspek ni. Satu lagi, ya, Dr. Han juga ada dengan rakan-rakan, ya, mengusulkan satu kempen Talk Now Protect Always, ya, bersama industri yang ini Durex, ya. Durex tu, okay. Dan dia ada buku pada tahun 2017, ya, Dr. Har dengan Cik Zaid Muhammad, iaitu seorang smart parenting coach. Kita mensasarkan ibu bapa, ya, untuk mampu berbicara tentang aspek sexuality ini, dan dengan tujuan untuk melindungi anak-anak kita lah, ya. Jadi buku tu kalau kita lihat dia memang memang khusus untuk ibu bapa, ya. Dia akan membetulkan ini antaranya untuk bercakap tentang kesihatan seksual dan reproduktif. Dan dalam buku ni juga dia menyatakan tentang umur, ya. Okey. 0 ke 2 tahun apa topik yang mesti dibincangkan, ya. 3 ke 5 tahun apa dia, ya. 5 ke 7 tahun, ya. So 8 ke 12 tahun pun, ya, begitu juga. So ada QR code tu kalau misalnya ada yang mahukan rujukan. Saya dah berikan tu Talk Now Protect Always untuk parents, tapi ada juga yang dalam bahasa Melayu. Ada juga Talk Now Protect Always itu untuk mereka yang berusia 17 tahun ke 18 tahun ke atas. Yang tu pun ada juga, ya. Jadi yang ini mungkin ya, secara kasarnya saya akan mengatakan begini dulu. Anak yang 0 ke 2 tahun sebenarnya kita mungkin kata takkanlah kot dia dah tahu kot, ya. Jadi mungkin dalam aspek ini, terutamanya bila anak-anak itu sudah ada abang atau kakaknya, ya. Jadi kita bahagian anggota tubuh badan lah sebenarnya yang menjadi satu yang menarik perhatian dia. Jadi mungkin anak kita yang 2 tahun, ya, akan mula bertanya kenapa adik dia macam ni, ya, kenapa dia macam tu. Contohnya bila mereka, ya, mempunyai jantina yang berbeza, ya. Jadi dalam 2 tahun ini sebenarnya dalam konteks 0 ke 2 tahun kita lebih
dalam aspek melindungi dia, ya, supaya dia tidak dieksploitasi ataupun tidak menjadi mangsa kepada penderaan, yang itu amat penting, ya. Kita juga kena melihat, ya, anak-anak kita itu dari sudut pertumbuhannya, ya, dari sudut perkembangannya. Kerana bila dia masuk 3 ke 5 tahun, masa ni dia dah mula ada ciri-ciri memerhati, ya, dan juga mengenal pasti adanya bahagian tubuh badannya yang mungkin berubah dari sudut saiz, kan. Kalau misalnya kanak-kanak lelaki, minta maaf Dr. memang kena sebut secara peribadi, ada yang akan ada, ya, sebelum dia nak kencing, kan, dia akan ada ereksi, ya, dan dia mungkin akan bertanya kepada kita, ya, kenapa dia adanya ni, adik dia tidak, ya. Jadi pada umur 3 ke 5 tahun ni, Dr. nak suggest apabila anak itu sudah mula bertanya, ya, maka kita perlu menjawab. Dan dalam konteks 3 atau 4 orang anak tu, semuanya berbeza-beza. Jangan ingat abang sulung akan buat macam ni, semua akan ikut, begitu tidak. Ada anak kita yang banyak bertanya, ya, sangat-sangat nak tahu, very curious. Ada yang sampai 7-8 tahun tak pernah tanya pun ada juga, ya. Jadi kita mungkin kena, sebagai ibu ayah ni, kena memastikan bahawa sekiranya mereka bertanya, mereka akan dapat jawapan yang tepat, ya. Bukannya hanya sekadar kita menakut-nakutkan dia bila dia tanya, Umi, baby ni datang dari mana? Kan, bila dia nampak. Jadi mungkin kita lihat anak kita tu melihat kita mengandung, ya, daripada kecil kepada kandungan yang berat. Kemudian kita pergi ke hospital, kan. Kemudian balik pula tu, atau dia pergi ke hospital tengok adik dia dah keluar. Jadi itu akan menjadikan mereka sangat ingin tahu, ya, apa yang sedang berlaku sebenarnya, ya. Jadi oleh sebab tu kita kena bersedialah memberikan jawapan, ya. Kalau misalnya anak-anak kita bertanya, selalunya saya anggap itu satu peluang, ya, untuk kita menguji, ya, sejauh mana sebenarnya yang dia tahu, okay? Sebab kadang-kadang dia dah dapat maklumat itu daripada persekitaran dia, ya. Khususnya dia mungkin dah pergi ke tadika dia tak tahulah cerita apalah ni, kan, dalam gadget yang dia pegangnya. Maka bila dia bertanya, kita harus menjadikan itu satu peluang untuk explore dari mana sebenarnya, adakah sumber-sumber lain yang memberikan dia gambaran-gambaran yang sebenarnya sangat tidak bertepatan, contohnya, kan, ya. Jadi kalau kita kata baby, anak kita tanya, baby datang dari mana, Umi? Kan. So mungkin kita boleh tanya, okey, sebelum Umi jawab, abang rasa dari mana? Ya, dan lepas tu dia mungkin akan kata, baby keluar daripada pusat macam tu, ya. So kita katakan bahawa okey, pusat itu satu peluang untuk menerangkan apakah sebenarnya belly button tu. Pusat itu sebenarnya attachment, ya, kita punya umbilical cord, ya, ataupun tali pusat. Dan tali pusat itu penting ketika bayi di dalam rahim. Jadi bayi sebenarnya dalam umi, ya, kat rahim umi, tapi dia tak keluar kat belly button. Dia keluar, kita boleh ceritakan bahawa bagi wanita, ya, ada tempat khas untuk keluar bayi, ya. Dan tempat itu letaknya tempat kita buang air besar dan tempat buang air kecil. Ada satu tempat yang khas untuk bayi keluar. Lepas tu kita tengoklah respon dia. Kalau dia macam jijik ke apa ke, kan. So kita mungkin sebenarnya kalau anak 3-5 tahun tu kita cerita secara facts begitu saja pun sudah okey, ya. Dia akan ada jawapan begitu. Tapi mungkin dia tak betul-betul faham lagi dan dia akan bertanya lagi akan datang. Tapi saya punya pengalaman sendiri, anak saya 4 tahun ketika tu, anak lelaki saya, bila kita mandikan dia tu, dia bertanya, ya, Umi suka, masa tu dia masukkan diri dia adik, dan saya ajar anak-anak ni dengan nama-nama perubatan. Itu satu hal juga lagi, ya, kita nak ajar anak kita to name the body part tu. Yang tu kan bila sampai kat bawah tu, pusat ke bawah kita tak bincang langsung dah. Dan
sebenarnya kita perlu memberikan satu kata nama yang macam juga mata, telinga, hidung. Sebab mereka memang kena menjaga genitalia kita tu, dia sama juga macam dia menjaga mata, telinga dan tangan dia contohnya. Tapi kita mungkin tak tahu sebab budaya kita agaknya kita tak banyak cakap tentang tu. Kita takut kalau kita ajarkan carut pula, lucah pula. Jadi macam saya sendiri, saya gunakan terma perubatan, penis, vagina. Jadi saya ingat anak saya masa tu, dia kata, Umi suka penis adik panjang ke pendek? Begitu masa dia 4 tahun ketika dia mandi. Secara fitrahnya saya pun rasa macam nak pukul dia sekejap. Dia kata, jangan cakap macam tu Begitu tiba-tiba rasa macam, what question is this? Tapi ingat ini budak 4 tahun. Dan dia bertanya secara, orang kata begitu terus terang, innocent dan nak tahukan jawapan. Maka kita sebenarnya, saya membuat keputusan terhadap badan dia. Tapi untuk jawapan budak 4 tahun, saya akan katakan Umi suka panjang atau pendek dua-dua sebab penis ni sangat penting untuk adik urin, keluar urin ataupun orang yang kecil. Dan ketika 4 tahun ni selalunya dia ada masalah bila dia nak pakai seluar dia selalu trap dekat zipper dia tu. Maka saya ambil peluang tu untuk katakan itu sebabnya kena jaga betul-betul penis ni. Sebab nanti kalau tak dia akan tidak akan orang kata dia mungkin akan luka dan pastikan bahawa dia boleh menjaga anggota badannya dengan baik. Untuk tersekat boleh. Okay, dah 52 minit saya cakap. Penat dah. Okay. Boleh teruskan. Okay. Jadinya bila untuk budak 4 tahun itu sudah cukup. Tapi mungkin kalau dia bertanya lagi, kita lihat kesesuaiannya. Selalunya bila dia dah mula dewasa sikit, dia perlu berbincang banyak aspek ini budak lelaki dengan ayahnya. Itu lebih sesuai lagi. Dan bila sampai pada usia 7 tahun, ketika itu dia sebenarnya dah masuk ke sekolah dan dia mula, kalau kita lihat dia mula kena diperkenalkan. Saya suka melihat kepada CSE tu. Peringkat ini mereka kena tahu relationship dia. Siapa bapa dia, siapa ibu dia, siapa adik-beradik dia. Dan apa sebenarnya hubungan dia dengan orang yang dalam lingkungan keluarga ni. Siapa pula orang lain yang di luar daripada lingkungan ini dan sama ada siapa yang boleh sebenarnya memegang dia ataupun orang kata menyentuh diri dia Jadi itu semua sebenarnya untuk 7 ke 8 tahun dia dah boleh. Dan dia sepatutnya pada saya lah anak 7 ke 8 7 ke sekolah rendah ni dia memang banyak soalan dan soalan-soalan dia tu selalunya kalau kita tak menjawabnya, anak-anak kita akan mencari jawapannya di tempat lain. Hari ini pula kita ada satu dengan internet ini sangat mudah untuk mendapatkan jawapan-jawapan tersebut. Jadi kita kena menjadi sumber rujukan kepada anak-anak kita ini. Jadi itu mengikut peringkat usia. Saya mungkin lebih suka kalau ada soalan kot kalau ada interaksi soalan selepas saya nyatakan tu tadi dia kata I do not know who I'm talking to, macam rasa cakap seorang-seorang kan, cakap sendiri-sendiri kan. Okay, so anyway, kalau ada soalan boleh kita ajukan Okay, sebelum tu last kali ini selalu tahap nasihat kalau untuk anak remaja anak remaja kita kena jadi kawan karib anak kita. Sebab itu antara saranan Saidina Ali radhiyallahu anhu macam mana nak mulakan tu, kita memang kena ada perdamaian lah dengan anak remaja kita. Khususnya kalau kita ni selalu gaduh je kan, ada je benda yang dia buat tu kita tak suka dan mereka mula
tak nak bercakap dengan kita dan seterusnya. So itu satu kerenggangan itu mesti dirapatkan. Kita kena ada komitmen yang serius lah untuk melengkapkan diri kita dengan ilmu pengetahuan. Oleh sebab tu saya syorkan baca guide yang ada tu, bicara segera lindungi sentiasa tu. Dan buatlah perjanjian bersama antara kita dengan remaja kita untuk membaiki hubungan, membaiki akhlak kita, dan itu sekali doa lah kepada mengharapkan bantuan Allah Subhanahu Wa Taala. Akhir sekali ni mungkin doa kita yang tak boleh putus lah, bahawa kemenjadian anak-anak ni memula dengan kemenjadian ibu bapanya. Jadi doa Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama tu memang sepatutnya menjadi doa yang tak boleh kita tinggalkan lah ya. Pesan Dr. Har sebenarnya ginilah ya, anak kita ni dia kalau kita anak kita sekarang ni banyak terdedah dengan apa saja, kita mohon Allah membantu kita dan menjaga anak-anak kita tu. Tapi kalaulah boleh, bila anak kita mula membuat pelanggaran ataupun sesuatu tingkah laku yang deviant, maknanya dah mula terpesong itu, mohonlah pada Allah SWT untuk kita diberikan pengetahuan anak kita tu dah mula macam tu di peringkat awal ya, supaya kita boleh membuat remediation dan juga intervensi ya. Sebab saya nampak kebanyakan anak-anak yang mungkin ada masalah dengan kehamilan luar nikah lah, dengan hubungan zina ni, mereka tidak menjadi begitu overnight ya. Dia sebenarnya adanya kata peluang-peluang untuk ibu ayah sebenarnya membuat intervensi, tapi malangnya mungkin itu tidak digunakan sepenuhnya, maka akhirnya hanya bila dah masalah dah begitu kronik dan begitu mempunyai implikasi yang dahsyat barulah kita tahu. Jadi dengan doa itu bersedialah juga ya untuk kita dapat tahu tak tahu macam mana anak kita dah mula tengok pornografi contohnya anak kita mungkin dah ada boyfriend kat dalam secara dalam sosial medianya dan dari situ kita tidaklah mudah melatah kita harus mungkin gunakan peluang untuk mendekati anak-anak kita dan membimbing mereka dalam aspek sexuality ni saya doakan itu pada saya lah adalah langkah yang terbaik daripada kita menganggap anak-anak kita ni macam malaikat dia anak saya tahfiz Quran, tak adanya nak tengok pornografi tu. Saya bimbang mungkin itu a very wishful thinking lah sebenarnya saya mungkin nak menyarankan elok kita buat kata pendirian bahawa anak kita dah tengok sebenarnya, so kita nak buat macam mana daripada anak saya tak tengok macam tu kan. So saya rasa strategi yang lebih baik adalah dengan menganggap dia dah tengok dan kita sebenarnya perlu bersedia untuk mendengar cerita dia dari mana bila dia tengok tu kan, daripada mungkin kita anggap anak saya baik, anak saya ni, dan dia memang tak akan cakap kat kita lah, tapi kita mungkin tidak dapat nak membimbing anak kita tu ke jalan yang sepatutnya So Wallahualam. Saya soalan lah komen tersekat-sekat okey. Macam mana nak explain doktor? Explain apa? Boleh tak minta Alfa untuk perincikan soalan? Yes. Explain perkara yang mana satu tu? Okay. Explain apa? Explain yang Dr. cakap tadi ke? Dia tanya soalan lah. Okey, apa soalan yang Dr. pernah dapat kan? Satu, bila dia tengok adik dia, ada genital yang tak sama dengan dia. Kan? Jadi di situ tak terpulang saya mungkin lebih kepada yang agak terbuka. Jadi mungkin kita mungkin boleh berbincang dengan dia apa yang dia observe. Kan? Apa beza antara dia dengan adik dia contohnya. Kalau kakak ni dengan adik lelaki contohnya. So kita mungkin boleh buat begitu saja dan makna Umi perempuan. So ni adik perempuan juga kan. Abang lelaki, ayah pun lelaki. So itu kenalkan tentang
jantina. Jadi isu neutral atau non-binary dalam soal jantina. Okay, kalau kita nak explain pada anak kita, jantina itu determined by XY atau SS kromosom. Oh, yuk. Farid Ni nak terang kat siapa? Yang itu Farid tadi dia cerita tentang okay. Tak, Umi, kalau boleh Umi jawab yang Farid ni dulu. Isu neutral and non-binary, okay. Alright, dalam konteks ini, Tahap berpegang kepada wama khalaqa dzakara wal unsa inna sa'yakum la syatta. Ya Allah memang kata pada penciptaan lelaki dan wanita usaha kamu memang berbeza-beza. Jadi and I hold to the opinion that manusia ni memang ada XY dan XX saja. Dan oleh sebab itu kerana wanita ni ada double X tu yang expressionnya adalah reproductive organ yang kita adalah. So I would not sort of hype on the neutral and non-binary ni, tapi lebih kepada memang kita diciptakan dalam konteks jantina yang berbeza, namun kita disebabkan oleh itu mungkin peranan kita dan juga tanggungjawab kita juga berbeza. Jadi dekat situ keluarnya konteks gender. Tapi hari ni Dr. rasa masalahnya apabila aspek gender itu dijadikan sebagai asas kepada diskriminasi dan juga layanan yang berbeza lah, dan selalunya one gender atau one jantina menindas yang satu lagi. Jadi yang tu mungkin untuk budak yang bias 7 tahun, 5 tahun, 6 tahun dia mungkin tak perlu lagi tahu tentang aspek itulah. Tapi I think my advice is to it's a non-binary, it's a binary, it's a dichotomy. Asasnya yang itu. Cuma kita mungkin nanti anak kita akan lihat bagaimana perbezaan antara ibu dan ayah itu memegang role mereka. Jadi ayah kerja macam mana, ibu macam mana. Yang itu Dr. rasa kita mungkin boleh dalam konteks sekarang ini melihat kepada aspek tanggungjawab kita, ibu, ayah, lelaki, perempuan, semuanya sama. Semuanya kena serve Allah. Dan dia bergantung kepada keupayaan dia. Jadi kalau misalnya otak yang cerdik itu ada dalam badan seorang wanita, maka wanita itulah yang kena pegang tanggungjawab yang lebih lagi. Sebab otak dia memang Allah bagi lebih. Tapi kalau misalnya seorang lelaki pula yang tidak mungkin ada keupayaan untuk ni, maka dia pun bukanlah lelaki tu mesti hebat saja, begitu. Yang itu tu pada Dr. Har yang menjadikan dia lead to another discriminative measure, dan itulah yang mungkin menjadi asas kepada pihak yang menyarankan supaya kita dari kecil lagi tidak membeza-bezakan antara dua jantina ini. Okay, should parent in the UK opt out of the sexuality education lesson at school? Some parents mentioned that the video use are obvious or too graphic. Okay, I do not know actually apa yang you all punya content of the sexuality education. I propose you can read along the line of comparison between the systems of the sexuality education in schools throughout US, UK system, and also the European countries. Yang Dr. Har baca and discuss even in few conferences is that the Dutch system has always been looked upon as something that works in a sense that they have the lowest teenage pregnancy in Europe, in the European country. They also have the least divorce. I do not know about now. Maybe it's increasing juga lah. Tapi couples in Holland actually they married longer, something like that lah. And then Dr. pernah tanya sendiri lah to my friends. They have this option of whether you want to, opt in or opt out for your sexuality education in the school. Cumanya the teachers will actually
ask the parents dulu, what are the things that they would allow and what are the things they don't allow. Jadi, and because they are so respectful of the culture and values that the children is being raised with. So in a way, I think the Dutch system acknowledged that sexuality education cannot be taught in school, like how you are teaching maths, physics, apa lagi, ataupun chemistry agaknya, where the parents can be totally illiterate, but the teacher can actually teach the student. Jadi kalau tengokkan, that might be the the reason why we as parents, we must really put the foundation and the scaffold in terms of sexuality education ni dekat rumah lagi. And then and in schools, I think this is where we will have to choose and pick lah mana yang so I think the Dutch system has allowed that. Jadi macam Dr. pernah jumpa a few couples from Indonesia yang memang raise anak dia orang kat sana. In the beginning of sekolah tu, in the beginning of the school session, they will actually sit with the teacher and tell that I raise my kids to be not, to be so free with boys, and that's why she's wearing hijab, and so again, every parents will treat that all the children as a personalized care lah, I would say. Jadi, so Dr. rasa macam there should be a lot more discussion. Yang kita bimbang ni, yang Dr. bimbang ni, you might not, you might not have laid down the foundation at home, and then anak tu totally diajar di sekolah saja. I'm afraid that would be maybe just emphasizing on one aspect saja, which is just biology and physical and physiology. So yang tu, it has been proven juga, if sexuality education like in the US, US macam mana pun still have the highest teenage pregnancy juga antara all the country yang so-called memang ada sexuality education. So dia tengokkan, kalau you hanya ajar on biological and physiology sahaja, it will end up with experimentation. So it cannot be just with one dimension. You have to have cognitive, which is actually, to me, in the Dutch system, they actually teach the student how to think and make decision in terms of sexuality. Jadinya, so it is, of course, they talk about consent. They talk about, you should have sex with only people who are agreeable to that, and you should actually start your sexual activity later, after the age of 17 or 18. But even then, you need to be having contraceptives, pills, condoms, and your parents should be the one advising. And of course, in this country, the percentage of parents who are practicing contraceptive themselves are very high. So, bila macam tu, they talk very freely to their kids. So, bila kids dia kata, Dad, I'm actually I'm going to have sex with my girlfriend on my 17th birthday. So, parents ni lah yang belikan kondom, yang make sure, they discuss about this. So, the index in the Dutch punya study, it shows that Dutch children have sex later, okay, after the age of 17. 16, 17. Maknanya they make a decision yang lebih at the older age. And even then they are using contraceptives. So, and that's why their teenage pregnancy rate is low. So, kita pula di Malaysia ni, we do not, because of kita restrict dan tak bincang dan decision making ni, so they are having sex initiative younger and younger. So because it's more on experimentation tadi. So I think, I hope that would answer some other questions yang lihat bahawa, you should not actually just allow sexuality education in the dimension of biology and physical sahaja. It must be together with the other 4 dimension, which is
equally important. Yeah, what are they? Let me repeat again. Besides physiology or biological, it should be cognitive. Dimension 2, dimension 3 would be emotion. Dimension 3 would be social, and dimension 4 would be spiritual. Yeah. So soalan tak apakah kalau ibu ayah pegang tangan dan kis dahi pipi bila nak besar, contohnya depan anak-anak. Okay. This one yang datang. Dalam ada salah satu slide Dr. Hatu yang kata ciri-ciri ibu bapa yang menunjukkan yang anak-anak remajanya sihat dan aspek sexuality. They actually have a very sound expression of love in between the two, father and mother tu. And to me kalau macam ni, pegang tangan, kiss, tunjukkan affection, that is actually very natural, Of course anak-anak kita ni dia nanti macam, malu lah. Itu pada Dr. Har, because that family has always talked about malu. Konsep malu ni mungkin kita senang, malas nak cerita tu, masukkan aja dalam kotak malu tu. So dah tak, nobody talks about it, kan? So I would advise you all show affection in front of your children, and of course include them in that gesture, kan? Jadi anak-anak tak akan rasa canggung atau ni. If you have not started, you might want to start. In the very beginning ni maybe awkward sikit, tapi I think you should actually show that off, sebab you need to role model a healthy relationship, because they are seeing an unhealthy one sebenarnya dekat tempat lain, kan? Jadi and of course, anak-anak ni bila dia tengok mak ayah dia very expressive, kan, nampak sayang, sincerely love each other, enjoying each other's company, it give a lot of reassurance to them. Yeah, jadi boleh lah. Yeah. Okay. Dua orang lelaki di shopping mall bercium depan anak lelaki saya berumur 6 tahun. Bagaimana nak explain tentang LGBT? Okay. This one, kan? Okay. LGBT ni sebenarnya, just want to reflect balik. I read about the first LGBT gay couple in a Time magazine, I remember, when I was in Form 4 rasanya. I was reading Time magazine dekat library. And the feature then for that edition was about this homosexual couple who have a son in between them. It was actually from a previous marriage lah. Yeah? So I think this man married a woman, dapat anak, and then divorced and live with the sexual partner, another man. And then this boy, anak dia yang kecil tu duduk dengan dia. So at that time I was, you see, that then at the same time juga masa tu mulalah ada AIDS, kaposi sarcoma, and then all this immune system all went down for young, otherwise fit young men, and they realized that these are people who practice homosexuality. Jadinya that is actually the history of LGBT. Okay? LGBT ni sebenarnya kalau di Malaysia pun sebenarnya yang paling tinggi HIV AIDS adalah daripada hubungan sejenis ni, men having sex with men. Tapi kan dia macam ada satu usaha yang terancang, ya, untuk neutralizekan and normalizekan this lifestyle, and of course atas tiket kesamaan, ya, equality. Of course kan kita rasa bila kita how do I explain homosexuality ni to my students ataupun to my children, ya, dia kan dia ada 4 level sebenarnya. The first level is actually the emotional level, emosi tu. That's the first level yang ada di dalam tu. Dia memang realize that dia tak ada sexual attraction pun kepada yang berlainan, tapi
very much with the same gender. So they notice that. Masa Dr. Ha belajar jadi doktor dulu, where in the early 90s macam tu, or middle half of 80s, homosexuality is still put under the classification of disease. Dia masuk dalam, I think, personality disorder macam tu. And hence they need treatments, they need psychotherapy macam tu lah. Of course, in 1993, it was taken out of the classification of disease. So it's no longer a disease, and nobody can force anybody who is not having a disease for treatment. Jadi, but I will still hold to that. I think there is still some deficit. Kalau macam diabetic ni, insulin dia yang tak, pancreas tidak keluarkan enough insulin. So untuk orang yang ada mungkin attraction towards the same sex ni, same gender ni, agaknya ada deficit dari sudut emosi tu. I might be wrong, but that is the first level. There are so many people actually having that sebenarnya tau. Cumanya, do they go to the second level? Tak. Second level is when they express that attraction to physical punya physical action, where they have sex with the people yang dia ada dia ada affection tu lah. Jadi, so that's the second level. Now, where do they have this? It can be under closed door, ataupun most of them, they will keep it quiet lah. So this is yang in the closet and out of the closet kan. But of course, for so long, it has been blamed that because we are so discriminative towards all these people, that's why they cannot, they have to sembunyi-sembunyi. That's why the incident of depression, suicide is very high among them. So what do these people do? Let's liberalize it. Let's even give them legal standing pun. They can be married to each other and enjoy a family life. Well, that's the second level. But I think the third level is when they start to fight for their rights. This is actually becoming a movement, and they want everybody to accept that as normal. So, and this is actually the zaman yang kita hidup lah, di mana kita nak ni. Kalau kita lihat dalam Quran pun, cerita Nabi Hud dan Nabi Lut itu adalah dalam konteks satu kelompok yang telah menjadikannya tu satu norm. Jadi hingga kami tak nak orang perempuan, dan of course the ultimate is bila Nabi Lut diziarahi oleh dua orang malaikat yang we know the story. So this is becoming satu moral decadence yang beyond ni lagi. So then and of course itu we are definitely minority in this. Sebab especially kalau di sini agaknya it has been accepted. If I'm in your shoes, I would actually engage into a lot of discussion about this. Anak yang 6 tahun tu dia tanya tak soalan tentang why are these two men kissing in front of him. If he did not notice that, I think most likely he's not yet ready lah. Kan? Will I actually explain? I might ask anak yang 6 tahun tu in a very casual manner. What do you think? Agaknya kan. And of course most probably dia dah ada pernah dengar dekat Hindi dia ke yang Joe has two dads ke atau macam mana kan, then that is going to be a talking term. Some kind of conversation. And I would take the opportunity to explain what I understand about it, and most probably kita bukan nak kata brainwashing lah, tapi this is where you lead, as I said tadi, lead the scaffold ataupun the ni, saying that because you see dalam key concept tadi dia kena ada value, the rights and the culture. So we need to actually explain what do we Muslims have to say about this. Tapi 6 tahun ni I rasa macam a bit too young to explain in length, so you really have to tengok jugalah But the best kan,
parents is to listen to their questions. So for that, you have to be very accommodative and very receptive sebenarnya, and not punitive. Kalau baru orang tanya, adik ni keluar kot mana, kalau you tengah duduk turuk sama belacan, sekarang tak ada orang turuk sama belacan lah kan, tapi kalau dah, this happened to my friend, masa dia kata masa kecil-kecil lah, dia dapat adik kan, lepas tu dia selalu sangat nak tanya mak dia mana datang adik ni, macam tu kan. So sekali tu ya, adik dah besar juga, tapi dia still nak tahu mak dia tengah tumbuk sama belacan, dia tanya soalan tu, mak adik ni keluar kot mana, kan, keluar dari mana tu adik ni, dia tengok. So masa tu dia mungkin lebih kurang 10 tahun macam tu dia kata. Dan mak dia kata, aku cili mulut kamu sekarang. Yang tunjukkan batu lesung tu. Dia pun terkejut lah, dia kata, soalan dia very innocent, tapi mak dia, itu respon mak dia, and she was shocked, and she was confused, tapi dia tahulah benda ni tak boleh tanya lah. So dia tak tanya langsung lah soalan-soalan yang seperti itu kepada ibunya, ya. Tapi dia been wondering as a 10-year-old, kenapa benda tu macam tu sekali, ya, nak kena sampai kena cili mulut dia, so we shall not, and we must not, to me, allow this kind of confusion. Sebab anak kita hari ni bila dia confused macam tu, dia tak dapat jawapan tu, senang je dia tanya orang, dia tanya Google, and you do not know, by then you do not know what actually the answers that they are going to receive, kan? Okay. So yang ni kata dia tak perasan kan, yang 5 tahun 6 tahun ni tahu. Jadi tapi saya nak prepare je. Okay. Yang ni bagus juga ni. Macam itulah tadi Dr. Hal kata, you go by the question that they ask, ya. Dr. Hal rasa in my own experience jugalah, dia sangat-sangat membantu sebenarnya when my children starting to ask questions, ya. And alhamdulillah they keep on asking those questions to me, kan. Jadi soalan itu menjadi lebih macam inilah, kalau dia tak tanya kat kita, dia akan tanya orang lain. Dan I would rasa kita perlu buat apa yang berdaya untuk pastikan anak kita sentiasa merujuk kepada kita, not just aspect sexuality, any other thing, but you have to be credible, you have to earn dia punya confidence tu. InsyaAllah, I think that would always be so kalau kita sentiasa meningkatkan kefahaman kita lah, ya, dan juga pengetahuan kita sebagai ibu dan ayah. So my moderator dah keluar tu, so I think ini maknanya dah nak ending pun. Okay. Ada soalan lagi Kak Tia? Tak ada kan? Nampaknya soalan dah tiada. Okay. InsyaAllah apa yang saya rasa dapat kita simpulkan malam ni, tujuan utama pendidikan seksualiti ni tidak lain tidak bukan adalah untuk membina seorang yang soleh dan juga muslihan. Dan kita sebagai ibu bapa pun kena berpengetahuan luas, kan, supaya lebih baiklah anak-anak tu dia mendengar sendiri dan mendengar dan mempercayai info-info ni daripada kita, daripada mereka mencari sendiri dan dengar daripada kawan-kawan yang lain, kan. Dan kita sebagai ibu bapa pun kita kena bagi jawapan kepada anak kita dengan tepat, dan juga kita pun macam Dr. Ha cakap tadi, kita lebih menerima dan juga memberi jawapan kepada mereka tu, dan kita pun boleh bertanya, kan. Dengan cara itu kita boleh tahu sejauh mana anak kita tahu, dan kita boleh menjadi kawan karib yang lebih baik, kan, pada anak kita, insyaAllah. Okay. Ada satu soalan, Dr. Ha ada seminar atau one day talk untuk ibu bapa. Pendidikan sexuality ni memang kalau ikram 2017-2018 dan sebenarnya daripada 2017 lagi lah kita memang ada seminar-seminar begini. Dr. Ha memang bagi yang Dr. Ha bagi tadilah kepada audience. Dan untuk mungkin siapa yang tertinggal, dia ada live FB, ya, di IKIM FM sebenarnya, slot-slot Dr. Ha. So siapa yang friend Dr. Ha kat Facebook tu, memang kalau scroll tu Dr. Ha memang letakkan link kat situ. Jadi
yang bulan November, bulan Disember baru ni, semua ada lah. Disember baru ni Dr. Han cakap tentang 13 ke 15 tahun. Dan dia ada sambungannya untuk Januari ni. Jadi those are actually where you can also tengok the detail lah apa yang Dr. Han bincangkan tadi. Okay. Okay, terima kasih. Boleh dengar apa di IKIM FM minggu ketiga hari Khamis daripada pukul 8.30 pagi waktu Malaysia. Yeah. Okay, insyaAllah. Okay, Dr. Ha, any last words untuk kami sebagai ibu bapa dan para pembantu kepada anak-anak orang lain juga kan? Betul. Okay. Dia sebenarnya bila Allah anugerahkan kita anak-anak ni, dia sebenarnya untuk mendidik dan membimbing ibu bapanya sebenarnya. Anak-anak kita tu selalu kita lihat macam kita lah kan yang kena didik dia, tapi sebenarnya dia memerlukan kita juga yang sentiasa meningkatkan pengetahuan kita. So I think just to end with John Cotton Dana, a very famous librarian from the state, dia kata who dares to teach must never cease to learn. Siapa yang pandai-pandai nak mengajar ni, kita memang mesti terus belajar. Of course kita tak ada choice lain bila ada anak, kita memang kena mengajar anak kita, madrasah anak kita yang pertama. Kita Dr. doakan you all terus tingkatkan you all punya knowledge tentang keibubapaan ni, dan have some support group untuk ibu bapa kan, especially to me bila anak you dah start dewasa dan remaja. Okay, all the best you all ya. Mudah-mudahan Allah bagi kita kekuatan dan juga bimbingan untuk menjalankan amanah yang besar ni. Wallahu a'lam. Okay. Okay, terima kasih banyak buat para peserta malam ni. Okay, insyaAllah kalau tiada apa-apa kita boleh sama-sama lah tutup perkongsian kita pada malam ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.